So kita dah sampai dekat KL. Kau tahu apa nama Binjai 8. So kita dekat Binjai 8. Kau tahu kenapa nama dia Binjai? Tapi kat sini ada satu menara, nama dia Menara Binjai. Kau tak silap lah. And then dekat depan ni Resident Binjai, Binjai Resident. So ni dah tempat kita. Agak menarik tempat ni. Aku nak naik. Buat masa ni tak kantoi lagi lah. Lepas ni mungkin kantoi kot. Sebab dia kata kena ambil barang dekat atas. Kita tengok macam mana. Entah, ni abang muka garang. Bukan abang muka garang. Yeay, kita bercuti. Yeay. Kita tiga je. Seni rumah. Kecil. Okey dah, jom. Jom. Macam mana? Best tak Fatih? Jadi kat mana ni? Adik kat mana ni? Look at this. Get a CC. Amboi. Tengok tu budak ni. So, hari ni aku nak berehat. Macam ni lah. Hai. Tengok dia. Malu. So basically kita ke Binjai. Binjai ni just belakang KLCC. Okay, so masa untuk berehat. Tenangkan fikiran. Hi. Okay, look at this kid. Happynya. Awak happy ke? Yeah. So right now kita ada dekat tingkat 6 punya facility. So kita tengok kita punya infinity pool. Hi. My wife. So punya pool. So kita lepak kat pool je petang nanti. Right. So kita walking around dekat KL. Walking lah. Kita hari ni jadi apa saya pelancong eh. kita jadi tourism sebab ya kita kan hari dekat KL. Mana tourism tourist ah? Sorry salah English. So kita jalan lah dekat KL, walking around. Tak payah naik kereta. Barulah feel kan? So kita dah sampai kat KLCC. So we gonna here kita baru lepas makan. So kita walk around lagi dekat dalam KLCC. Kita tak nak makan. Ya. Kita jalan-jalan dulu. 2 3 1 1 2. Hello. Kita sekarang dekat KLCC. So
skuter. Bukan skuter lah. Skuter lah. Nama dia skuter. Nama dia bil. Tapi kat mana? Kalau kat sebelah sana nak lintas nanti? Lintas sebelah sini. Saya tunggu sini je. Sebabkan kita punya skuter tadi tak jumpa, so kita nak cari skuter baru. Dan sekarang ni misi pencarian. Betul tak? Teh. Ni cepat sebelah hari hujan. Nah, so sekarang kita kat depan KLCC berhadapan dengan tak tahu apa benda. Tapi yang pasti kita cari skuter lah. Gantuk. Muka dah kenyang. Dah kenyang sehingga gantuk. So finally kita jumpa kita punya skuter. Sampai tertidur dah. Siang dah ni. So ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5. So ada 5. Jauh-jauh pergi. Pergi depan KLCC lah dah ada. So dalam map dia, dia tak ada. So let's go. Cari lagi. Jom. Bukan selalu kan keluar jalan-jalan habiskan duit, selalu dapatkan dapat cari duit je. So hari ni kita habiskan duit. Yes. Seminit 45 seminit 45 sen. So 10 minit paling 50 sen. Sekali-sekala. Okey eh. Ha? Nak tukar ni. Saya pandai lah, kontrol belakang. Boleh, jom. Jom, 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 jom. Kita lalu belakang tadi. Hati-hati kan. Hei, main jalan. Orang ketinggal. Okey tak? Okey tak? Okey. Careful.
So kita dah nak hampir sampai ke hotel. Orang belakang kena tinggal. Gambar ke video ni? Buat video. So kita dah sampai. Ambil gambar. Hang ah. So tu belakang tu hotel kita. Eh? Pergi mana ni? Look at this kid. So happy tu jalan-jalan. Eh. Ni, pegang ni. Okay, vlog. Hai, ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Yeah. Tengok budak ni. Pakai baju baru. So right now kita nak pergi mandi. Nak pergi mandi dah. Ni dah pakai jumpsuit dah. Pakai baju dah. Jom let's go. Ni gini ni. Ha? Semua orang kat bawah. Alah nak syok yang. Sini. Alah. Look at that. Nangis. Sebab air sejuk. Nangis. Dia nangis sebab air dia sejuk. So, tamatlah kita punya honeymoon. Honeymoon lah sangat. Kan? So, next kita akan pergi. So, this is honeymoon. So, jom. Balik kerja. Dah habis dah. So, sayang. Macam mana? Honeymoon. Seronok. Best. Unexpected. Senang bawa anak ni jalan sebab dia cepat tidur. Lepas tu, tapi kena bagi dia kenyang lah. Bagi dia kenyang tu macam-macam dia makan. First tadi dia makan fries, bowl. Dia takkan makan satu benda dan dia akan terus kenyang. Dia akan makan banyak macam-macam. Sikit. Itu yang susah dia. So, ya bangunan dia. Kan. Ya. Harap-harap tak kena saman lah. Kita orang dah lebih, hampir sejam. Lebih baik parking. Lepas ni sampai 11 je. Harap-harap tak saman. Okay, tak ada saman. So, mana?